Enggak. Oh enggak. Jangan lupa datang buku kita nanti. Wey. you. Siapalah tadi. Interview session I. Bila you nak kah? Bila you nak. I takut. Eh boleh lah, boleh lah. Eh, saya gurau je. Baik. Jangan serius-serius. Jangan serius-serius sangat je. Kita tengah buat real estate ni sekarang. Real estate lah. Kita berada di Select Fest sekarang. Hari ni hari Selasa, Selasa pula, hari Khamis. Kita dah jumpa kita ada booth sekarang di sebelah MK lah, dekat dengan stage. So aku tunjuk korang ada dekat dengan stage. Ni stage. Ni MK punya. Ni kita punya. Ni Rizman Ruzaini punya barang eh. Tauke punya barang, nampak? Okay Lee, kau nak kena practice dulu Lee. Macam mana kau nak nyanyi? Aku takkan nyanyi sebab aku malunya orang. Aku very malu-malu punya. But then again, aku akan buat video sendiri. Dan aku akan hantar dia personally kat dia. Besok, Saturday ni. Kan? Betul. Kita nak kena hantar. Walau macam mana kita rasa takut, tetap kita nak kena hantar tu video kat Dato' Syafinas. Jadi dia tahulah, bakat-bakat di Singapura ni ada. Kan? Cuma, yalah, tak menyelah lah. Orang tak berani kan? Kan? Silakan Adil dengan... Okay guys, jangan lupa turun ramai-ramai ke booth kami, The Common Folks. Rasa proud lah, ada nama sendiri . Selalu datang Select Fest, tengok booth-booth orang lah. Tapi bila ada booth sendiri, rasa nak nangis. Kaki macam mana kaki? Kaki aku bengkak sikit actually. Pasal doktor cakap, tendon inflammation. So dia kena makan painkiller lah, khas untuk orang kurang-kurang. Untuk aku diri hari Sabtu. Seterusnya kita bersama dengan Tuan Khidir. Dikenali sebagai Tuan Manager Common Folks. Lebih daripada 10 tahun bidang bekerja di dalam MBS. Dan baru-baru ini dia telah pun tender, quit. Dah official dia telah berhentilah kerja dengan MBS. Bagaimana dengan berhenti anda? Berhenti anda? Baik guys, terima kasih Acap atas sokongan anda yang kepada saya yang dah berhenti kerja ni. Alhamdulillah, rasa lagi tenang, lagi selesa lah. Lagi dapat bekerjasama dengan TCF lebih kuat. Kita berkembangkan lagi tujuan kita, motif kita dalam hidup ini. Terima kasih. Datang ke booth Z10 besok sampai Sunday. InsyaAllah, jumpa anda. Nyanyi-nyanyi sikit Tasnim apa tak ada . Dan macam itulah cara-cara kita marketing ialah menampas stiker dekat lori trolley members. Apa dia trolley? Trolley members. Kita cara marketing kita sekarang. Aku nak saup barang Rizman Ruzaini. Kita saup satu baju pun dia tak tahu apa. Pasal dia dah kaya, Rizman Ruzaini dah kaya. Okay, sekarang aku akan tunjuk korang daripada Suntec. Peradaan ni tak minyak. Ini ideal punya paper. Tak boleh kacau, jangan main. Mata kena putih nanti. Korang takkan boleh tak nampak tu. Okay? You guys won't miss. Pasal kita nama dah ada. Dan kita dah letak kita punya display, kita punya baju. So please do calm down. Okay guys, datang. Okay, bawa. Diri ya ni. Ali nampak. Ali mana-mana nampak orang nampak. Ruffle Wagyu Burger. Alamak. Tak apa, relax. Nanti kita bantah balik. Sekarang kita nak kena... Korang puasa tak puasa? Puasa. Alhamdulillah. Bukan lu half day boys se? Taklah. Half day boys lah. Eh, bye. Nampak. Dah jebat. Awak ada.
kunci rumah. Yeah. Eh, kau beli lah perigi taruh kat rumah kau. Lawa di perigi eh. Ha. Macam bang, baik bang? Ya, yeah, alhamdulillah. Terus je, bro. Ni Aidil pun tengah buat marketing live ni sekarang. Takut habislah kehabisan. Half day boys ke ni? Half day boys. Oh, dah half day boys, man. Half day boys. Oh, ni stage dia, guys. Nampak? Oh, sya. Oh, sya. LED screen, sya. LED screen, no. Tolak dia, lepaskan dia. Ini dia. Ini dia kita cakap, Bau Syarif. Macam brother, macam brother. Nice meeting you, bro. Style lah. Kau asyik style dia, Rif. Okay, aku dah bau Syarif. Ya. Dah tak nampak Alif eh? Dah tak. Dah lain style. Aku S02. Ni depan ni je? Ha, depan ni. So korang boleh datang ke booth Syarif for culup and apa? Mari support kita semua. Yeah man. Ada franchise ni. Hari saya. Okay, see you. Okay, okay, see you. Apa? Ada map. Ada map kat luar. Oh yeah, ada map. Yes. So ni map dia. Jadi bila korang dekat luar booth boleh nampak ni lah TCF punya sign lah. Dia ada standing punya, apa standing model kat sini. Logo T TCF. Terbaik guys, terima kasih. Dekat Suntec ni kita tak tahu apa makanan yang sedap. Pulit tak ada. Mentol lah. Kalau Ali tak bawa rokok, confirm dia puasa. Ya. Kalau dia bawa tu lain macam. Kalau bawa bermana half day? Half day lah. Half day boys. We are the half day boys. Explode. Probably aku rasa kita boleh try Manhattan fish kalau ada kat sini. Nak Git, Manhattan fish? Boleh, let's go. Tapi nak kena belikan Didi. Take away lah. Take away. Korang nak makan sana ke nak tapau? Entah. Dia ajak makan monster curry tapi aku cakap dia tak halal. Betul. Tu yang kita nak kena elak kan, monster curry. Jadi sekarang dah azan, inilah kita berbuka. Gula dahulu. Masa kita tengah queue lagi. Mana-mana dekat Suntec ni memang susah siap makan, betul lah Git eh? Muka matau. Ke Mak Limah. Mak Limah kau. Mak Limah kena bedal tau. So kita dah berbuka puasa guys. Makan orang cangkir je eh, Dil eh. Cantik je. Kat sini semua full house. Basikal eh? Basikal konten eh? Tak salah aku. Alhamdulillah. Rezeki nikmat, yang nama nikmat. Kodok cheese. Sekali ada orang cakap, kalau boleh ya aku nak kurangkan Nescafe lah. Siapa yang minum Nescafe ni? Air ini lah. Ha? Air ini. I never drink coffee lah. Drink this water. Ice Mountain. Bila kita tengah berbuka tadi, kita jumpa kita punya sound engineer untuk live show LP Scary. Last year Scary pula. Kita bersama dengan Man Tobasco. Apa khabar Man? What's up? Ini dia Man Tobasco yang bantu kita dalam segi sound bila last year punya show. Hi, welcome to Suntec. So hari ini kau akan buat sound untuk kita dekat booth lah eh? Tak ada lah. Man umur berapa Man sekarang Man? 3 tahun lebih. Dah kahwin Man eh? Alhamdulillah. Okay, bagus. Elakkan skandalisme ke? Kau ada plan nak skandal ke macam mana? Manalah. Skandal eh? Mana? Tak minat skandal eh? Tak. Asal? Boleh lah. Pupuk kan minat lah. Mana boleh. Malu. Depan tu. Okay. Man malu ke Man? Okay, malu. Alamak. Day 1. Hari ni day 1 kita dah jual dekat Celeb Fest. Tadi Ali dengan Aidil dah datang, aku tak dapat datang. Settle barang. So sekarang pukul 9.48.
aku akan buat delivery to give our friends. Aku semua minta maaf video mati macam itu saja. Hari ini dah hari Saturday pukul 12.35 tengah hari. Dan aku sekarang on the way, making my way to Suntec City. Dalam pukul 1 lebih gitu aku sampai. Aku rasa ID dengan Ali pun on the way. So yeah, kita aku bawa korang. Dah sampai dekat apa, loading bay Slapfest. Okay, korang, ni dah loading bay, tempat mana ada orang semua load. So aku datang daripada belakang lah, loading bay masuk dari belakang. Very huge. Baru sampai. Jadi sekarang aku dah ada first customer kat sini bang. Nama siapa bang lagi? Nama Sazli. Sazli. So Sazli pun datang. Chillet guys. Chillet guys podcast. So korang boleh check out Chillet guys podcast. Bye-bye dia datang yang untuk support beli barang kita, merch kita. Dapat live apa ni? Tak ada lah. Oh, boleh. Aidil pun dah ada kat sini. Sampai. Thank you kepada siapa yang datang kita, yang beli snack, baju, merch, semua ni lah. MK pun siap on lah. MK dah ada 3 hari. Okay, boleh ambil gambar. Dia dah jadi standing merchandise. Dia akan pegang snacks. Dia akan order pegang. Tapi kalau kita buka sekarang kasi sampel, orang tengah puasa. Betul. Jadi kita jangan batalkan orang dia puasa. Jangan nak dah leceh, Tuan Khidir dah sampai. Amin, Tuan Khidir. Kau taruh stik apa sekarang? Oh, P-plate sepul. Kita stand by. Datuk punya boom juga. Sekarang kita nak kasi baju. Haa, banyak baju dia. Eh, hey, anak beli tu tak dapat tau. Tanya bos. Apa dia? Ni? Tak dapat, tak ada dah. Oh, shit. Thank you, sayang. Thank you. Datuk Syafinas, pakai nama Jumira. Terima kasih, Datuk. Thank you. Satu Datuk, satu Sultan, betul? Aku cuma tak nak bilang dia aku Sultan. Aku dah rekod. Baik. Ini boleh masuk YouTube. Ini memegang DJI Osmo. Whereby Datuk Syafinah cakap dah sold out. Tapi aku dapat. Pasal Sultan. Suara terang. Of course lah. Betul, Datuk Syah. Datuk Syah Lawa, Datuk. West Ali the man. Ali, like I said lah. He's eating lunch. Abdi boys, ini is on the way. No, bukan kali-kali kalau dulu. Cerita semua. Nampak. Ini tengah berakak di sini mak. Pinau beli. Pinau, Wan, pinau. Akan nak beli snacks. Snack. Kasih satu. Ada kini juga. Snacks. Tahu. Pak Zarun, saya tengah buat live. Pak Zarun, nampak Pak Zarun kat sini, Pak? Tak, sekarang dah musim maju kan. Cuma nak kena cepat. Hari ni kita kasi meriah, boleh eh? Boleh. Di YouTube eh? Boleh. Okay. Boleh. So dia akan rekod YouTube punya vlog for Homo Folks. Ni aku buat live kat situ korang. Kau apa dulu? Kau event nanti. Oh, sorry, sorry bang. Apa? Babi. Tak soalan. Atau tentang baju ke apa. Tadi aku rasa dah baju pun dah habis kan. Kasih gambar lah. Emperor kan?
Sebab tu aku kata kat aku ni. Yeah. Alright, 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Alright. Kita jiran je pun depan. Oh, I see. Okay, okay. Okay. Telefon. Bang, abang, abang. Kita makan lah, makan lah, bang. Makan lah. Kita buka-buka ni tau. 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 Siapa artis? Oh, artis eh, pak? Alamak. Macam bro. Nama siapa, bro? Lukman. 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 Okay. Ni Lukman Podolski eh. Lukman Zin. Zin. Lukman Zin. Okay, so hijau, hitam. Deal. Stiker dia. Kakak ni order untuk the husband. So tengah nak order untuk the husband. Stiker ni. Bro, tengok-tengok bro. Snacks tu sedap lah bro. Aku tak bohong lah. Aku nak beli satu. Ha. Tapi kau puasa Hafdi ke full day? Alhamdulillah, pergi lah. Yeah. Buka Hafdi boys lah. Kau tengok Ali. Kau dah jual untuk Rizman Ruzaini ni. Kau tengok. Hey Lin. Ni jual tu kedai ke ni kedai? Brother, what's up, brother? How are you, brother? Yeah, aku rekod untuk YouTube boleh, eh? Boleh. Baik, ya. Baru sampai ni dah lama? Baru dah. Oh, baru, eh? Dia nak selfie. Nak selfie? Cepat ni. Eh, baru dia selfie. Macam gini, turunlah. Kau kat mana, bro? Kerja. Bukan kerja. Eh, cepat ni. Eh, Dil. Eh, Lil. Jaya, jaya, Ali. Jangan tunjuk. Oh, sudah. Azal. Ayah apa? Ni ada cerita je korang. Apa cerita ni? Ni rekod tau. Alah, sebab tu tak ada cerita. Lain macam ni korang ni. Okay, nampak. Akak ni pun cakap dah beli pun. Hijau habis. Alamak. Semalam dah nak. Semalam kira-kira. Semalam hijau dah habis? Nak, nari. Oh, nari habis. Semalam cuy. Semalam cuy. Alamak. Lepas tu nari suami kata datang beli. Lepas tu habis. Sama dengan ni. Banyak segan-segan-segan banyak tak nak beli dah habis. Kita kan beli. Mana nak jual, mana tengok bini nak try baju. Hah? Dia nak jual snacks lain. Bini dia nak beli baju lain. Paksa claim kat TCM nanti. Kita dekat booth Rizman Ruzaini betul eh? Booth Rizman Ruzaini. Style-style baju dia lawa-lawa. Macam Dayang Nur Faiz lah. Macam Nora tak menjadi. Tak, macam bateri Rahman. Bateri. Bateri Rahman. Bateri Rahman. Haa. Professional. Ini memang klik ya international. Yeah. Yeah. Yes, yeah. Jangan yes, banyak no. Tahu. Sekarang hari with the common folks. Yeah. Thank you. Thank you. Terima kasih banyak tau. Thank you. Right. He's the man. Ni tadi abang ni tadi sekarang dia patah balik. Baik. Baik. Ah. Sis, saya nak tanya sis lah eh. Saya nak tanya sis, bila sis start mendengar podcast Common Folks? Bila dah lama, tak ingat langsung. Oh, tak ingat eh. Sis korang dalam bilik acap lagi. Oh, bilik acap eh. Macam pula bunyi dia eh, bilik acap eh. Tapi dalam banyak-banyak episod ataupun content, which one is your favourite? Yang korang plan wedding, yang world peace, yang ke ice skating ring bagai oh, tu lah. Oh, okay. Ali, Ali, Ali. Ali, eh. Tu bising tau. For yourself bro, episode mana kau favourite? Episode mana yang itu apa tu? Salem mana? Lot. Salem Lot. Salem Lot. Salem Lot. Ah, masa itu orang menghantar kita cerita. Itu kan. Suara cap paling favourite. Suara cap eh.
tanah. Tak boleh lah. Dia buat tau. The sticker if you buy it. Let's go. Let's go. Akak, snack kak. Snack saya kak. Ray, kasih Ray. Sales. Dah tengok tak masa kak. Kita ada brother ni yang kasih kita apa keropok ya bang. Kasih keropok. Thank you so much ya bang eh. So ini saya rekod untuk YouTube ni vlogging ya bang eh. Nama siapa bang? Hafiz. Hafiz, thank you Hafiz. Sekarang Hafiz ambil gambar dengan TOEFL dan Confus. Mari. Boleh. Kasih, thank you so much. Abang ni pula kasih kita Polaroid. Apa? Thank you bro. Bye. Okay. Fiz, nak tanya bila start mendengar Common Folks Fiz? Last year? Ya, saya. Episode mana paling suka sekali? Saya episode bila yang yang bila Allah. Lupa saya, dengan dia sama. Dengan dia siapa? Dengan Ali eh. Oh. Cepat lupa bang. Tak apalah, kurangkan subscribe lah. Kurangkan makan semut. Kita mamat semut. Apa khabar? Dia nak suruh beli baju. Siapa nak suruh beli baju? My husband. Alamak bro, nak baju apa bro? Oh, sehari apa tu? Apa dia? Baju kurung. Cakap ada nasi je kat tepi tu. Eh, ni ada nasi lah kat sini. Okay, boleh. Cakap kat, bilang your wife mana? Kalau apa? Size tu. Ah, Cik Manap dah bau dah. Alinya hidung, bekas hidung dalam. Bekas hidung Ali. Mengilai tau kakak ni. Boleh? Orang yang tak dapat datang, call wife, hantar wife untuk datang ke booth kita untuk membeli baju. Ini dia. Respect gila kepada korang semualah yang you know. Thank you brother. Respect lah, thank you lah. Jaga anak kat rumah. Aku turun beli terus jauh. Yes. Masya Allah, thank you so much. Tengok air, tengok mata. Mana boleh gitu bang? Sedap tau. Ini sedap. Suan, makan nasi. Letak telur kicap. Makan mani. Mana dah dapat sis? Betty Ahmad dah recommend. Eh hey bro, kau yang masuk aksi Asia tu kan? Eh? Aku tengok ah. Kenapa aku aksi? Aku dah tengok. Betul. Kira torture. Pasal kau represent Singapore apa? So aku dah memang aku dah tengok ah. Oh serius ah? Aku tengok. Damn. Baik ah, kau dah jadi artis lah sekarang. Taklah. Kacang budak Bukit Panjang. Apa dia? Budak Bukit Panjang. Budak Bukit Panjang. Saya budak Bukit Panjang dulu. Bekas. Bekas. Sekarang dah kat Jurong West. Tahu. Kasi kucing lagi kan. Apa dia? Kasi makan kucing aja. Betul. Kasi makan kucing. Dah beli apa-apa? Tak, dah cuci mata je. Cuci mata eh? Boleh tiga je. Alamak. InsyaAllah. Terima kasih lah support eh. Terima kasih. Bye. Thank you so much for the support eh. Jangan banyak maki-maki. Oh tak. Kita banyak? Dia ni lah. Lampu main dari apa? Oh tu tak sengaja. Tu tak tahu. Tapi nanti saya suruh dia. InsyaAllah. Saya akan memperbaiki kanan. Cara-cara saya lah. Okay. Dan it was fine. Thank you. Okay. Terima kasih. Tapi aku tanya. Siapa? Siapa yang maki? Saya. Ada lagi. Dia mau maki juga. Dia sana bagi aku sindar. Dia lagi perit dia berada. Kita tak sengaja. Kita tak sengaja. Ah, ini dah. Biar betul touch rainbow. Macam berada. Belum beli so I don't know yet. Okay. Tapi puasa tak puasa? Biasalah. Hamdi lah. Hamdi boys. Allah. Boleh. S ada. Apa? S ada. S boleh bro. Bahasa dia cutting besar sikit. Sarong. Pengsi merah. Anali. Hey. Sini lah. Yes sir. Black. Ini Singapore punya cyclist. Dia dengan budak tadi pagi. Dia padri Zul Anthony.
Aku ingat Andrew Tate tadi. Buat madri. Akan diberi dekat so atas stage nanti. Jadi cabutan bertuah untuk pemenang. Apa ni? Okay, kita ambil khabar. Perfume bisa secara percuma. Siapa nak lah akak masing-masing job lah sekali. Akak adik job ni mari. Tu brother, brother yang pakai spek tu. Yeah. Yang spek cantik tu. Yang spek macam warna-warna warin tu. Ah, ada bagi dia. Topi tu. Bagi dia. Bagi dia. Kita jumpa dia cepat. Sini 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 sini. Nak cepat tas. Alright. Nanti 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 boleh set pocket ni. Lagi dua. Lagi dua. Satu, dua. Berapa orang? Okay, lebih. Seorang lagi. Okay. VIP kita hari ini ni. Tadi nama nanti katuran kau raya balik. Ideal kita ada Ideal, kita ada Chula. Dan kita ada Yana. Yana. Ya, okeylah. Belum puas tu. Belum puas tu. Lagi sekali. Lagi sekali. Berikan hadiah kepada dia dulu. Ya, berikan tepuk tangan untuk mereka. Come on guys. Semua lokal orang cakap. Ya, ini yang tadi. Tadi. Kita ada mikrofon. Kita kasih mikrofon lah. Dah, udah ada. Apa ni, kalau kita dengar lagu seram, mesti ada bunyi ten, ten, ten. Okay. Kita punya booth tempat ZN. Boleh juga. Boleh parah sikit. Apa ni? Sumpan ni bulan-bulan Ramadan. Nama siapa? Sumpan ni Firul. Okey. Berikan tepuk tangan untuk abang Firul kita. Kira kalau kalah kau kena kasih dia dua tau tak tu. Come on, come on. Boleh, boleh. Kau dah cuba idea cepat tadi. Kalau kalau tim bola kita sokong. Terima kasih kerana menyokong. Boleh. Jadi balas, macam kata menang eh. Balas. Terima kasih. Last kena nak sambung. Last ni. Saya selalu baring di awan nano. Akak asal mano. Betul ke? Okey. Okey, dia dulu tadi dah. Semangat, angkat tangan terus eh. Wei. Zepet. Betul. Okay, seterusnya bagaimana? Ada lagi sampul. Aku teka-teki boleh. Okay. Boleh teka-teki Boleh. Banyak-banyak kurma. Kurma apa paling sedih? Okay, last question. Okay, siapa boleh namakan semua anggota-anggota Common Folk dan Pop Folk? Ajil. Hidayat. Ali Brown. Ali dengan Acap. Hadiah aku sampai, dengan mata edit sampai. Bagi siapa yang belum sihat, Bukailah meninggalkan umur B10. Panas, saya kat sini tak panas. Okey. Okey lah. Air yang paling meriah, warna kuning, itulah dia. Kita nak jual cornflakes madu. Solat. Honey cornflakes. Baru lebih bandung. Honey cornflakes, paling sedap. Paling sedap. Ini dah sate ni, nampak? Dia sendiri buat sate Tengok sikit Jemput. Wuih, sedap ni. Kalau tengok lama boleh terbatal tak? Betul. Okey, alamak, kiri pun panjang Apa nak beli? Okey, nanti kita datang balik, kita beli. Boleh gambar? Kecil. Kualiti baik. 4K. Jumpa dekat aku. Angle lepas tak? Angle kau dah lari. Angle kau lari. Jadi manager kalau dah penat muka dia macam gini. Ali dah muka ameng. Ameng. Ideal buat CPR.
Support, support. Produk ni nampak. Ini produk Ajar, Ajar Skin Glow. Ooh, dahsyat. Baik. Baik nak nak guys, yang pun man, kita ada Bapang Cool though, guys. Bapang, so this is my own personal perfume. I Semula with my wife, so go check it out here. SemulaBeauty.ig. Get IG, ya. Follow IG, eh. Follow IG, player. Kira family MK. Family MK. Brother ni pun rapper juga, tak silap aku, kan? Exactly, ya. Ya lah. Dahsyat. Baik, brother. Ah tu, nampak sangat Ali nak pergi makan tu. Dah cabut tu dia. Dah lah, cabut. Humphrey Boy. Humphrey Boy. Macam budak-budak Humphrey Boy. Ali pergi isap rokok. Dia ingat tinggi toilet. Dia pergi isap rokok. Kak. Oh, Kak. Jangan lupa datang buku kita nanti. Wey. You. Siapalah tadi. Terkejut. Macam Kak. Oh, Kak. Kalau okay, contoh kalau kita nak interview dekat podcast, insyaAllah boleh tak? Boleh lah. Kalau kita kat KL ke apa ke Singapura, yeah, boleh. Saya selalu buat podcast, selalu menyumbang suara boleh pada podcast dia. Boleh. Macam mana nak? Contact contact manager. Boleh ni Alisa, my manager. Okay. Ah, you okay, give me your number. Ha? Logging ah macam. Ah, when I say say eh. Humphrey Boy so panggil aku eh. Tak ada pun kat dia dah. Inilah Kak. Kak. Alamak, jalan-jalan terus tak nampak pula. Bila interview session I? Bila you nak, Kak? Bila you nak. I takut. Eh, boleh lah, boleh lah. Eh, saya gerung je lah. Eh, serius lah. I takut nanti banyak sangat satu. Kita nak bagi Kak Diana Alik nak bayar ni lah. Ini produk you ke? Produk PCF Stack lah, Kak. Oh. Ramadan ni. Untuk raya. Kak Diana rasa. So, you jual ni? You jual ni. Okay, I akan review. Okay. Okay. Kalau tak sedap, cakap tak sedap. Kalau sedap, cakap sedap. Kalau tak sedap, I diam je. I cakap thank you so much. Kalau korang nampak my IG story, I cakap thank you so much. Kira kan sedap lah. Okay. Tapi kalau I cakap sedapnya, sedapnya, you all mesti beli lah. Sebab I jujur, that means sedap. Okay. Right. Tapi takut ini tau, takut addicted. Okay, nanti update lah, Kak. Thank you. Ya. Yeah. Dia lasting ah. Berapa kat satu 37 je. 37 dah. Ini so how much you say kalau in case orang tanya? $40. $40. This whole box set. Kat sini lah. Dekat sini je untuk raya. Okay. So kalau kalau ada balance then orang si jual, kalau tidak habis dari sana. Oh, so you do this say? For select hair. Select hair kita punya original. Terus boleh eh? Boleh. Tapi for raya kita ada punya susu-susu. Okay, okay. Nombek lah boleh. Baik. Benda-benda macam ni. Okay, Kak, mana yang paling handsome ni tiga? Ai tak nak kecikkan hati semua tak orang. Tak apa, tak apa. Dia nak kena nak kena real punya. Eh, inilah. Ah, Ali. Ali, kak nak cakap kau paling handsome. Inilah. Kurang jangan selalu minta kau cakap dia bully dia tau. Taklah, taklah. Inilah dia orang jantan tu tau. Betul, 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 betul. Yang ni dua manis lah. Yang ini. Okay, kat Dana, kita cari dulu lah. Okay, okay, thank you, eh. Okay. Okay, salam. Aku cakap korang Dana, aku angkit. Ni kita boleh review kat Dana. Kat Dana orang tak sombong. Humble, relax. Kau tahu kau boleh buat sebarang dengan dia. Memang padat dah jadi manager Abang Aaron. Macam kini je lah, manager kita. Alhamdulillah. Humble je, senang buat. Betul, betul. So, sekarang next, kita akan cari siapa kita akan cari. Baik, apa khabar? Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Apa khabar bro? Aku buat YouTube, YouTube, YouTube. Bersalam. Kita ada, kita ada hadiah. Masya Allah. Yes, ni from the common food. Alamak, aku nak kena datang lah. Minta jual ajak datang. Kita dah kasih dekat Taufik Batisa. Betul. Very nice guys. Very nice. Sekarang kita nak kasih Tuhan eh. Yeah. Ini okay, semua orang-orang tak sombong. Betul. Banyak. Lama tak nampak. Baik eh. Famous. Oh, thanks man, appreciate it bro. Okay, thanks man. Kalau dah bosan dah rasa rasa lah. Thanks. Hey, yeah, let's go. Boleh. Thanks man.
Okay. Ini visa yang buatkan kita review dengan orang Korea. And also pasal TCF Snack, also kita pernah interview visa dalam podcast juga pasal hotel dia. Thank you pakai eh. Darah baik lah visa. Padili lah, padili lah tengok. Kedai kau. Manis lah orang dia. Manis lah. Macam mana, brother? Okay, yeah, bro, eh? Member aku, kira tempat kerja saman. Dulu-dulu, kerja saman dengan dia lah. Saman orang, eh? Oh. Okay, naughty boy. Naughty boy. Ada pernah kena tumbuk tak sama orang? Dia tumbuk aku. Lagi fierce lah. Lagi fierce lah. Okay. Gambar boleh? Boleh. Thank you lah. Food court lah, food court. Baik lah. Boleh. Beli apa tu, bang? Baju, sneaker. Nampak tangan gini tau? Baik, terima kasih. Kita sekarang kita punya game is kita akan pergi kita kasih kacau-kacau orang. Kita kena kacau gini. Ya. Kita tak boleh malu-malu tu. Kita kena tanya dia orang nak isi apa. Suruh dia orang follow. Ya. You should ask them follow, eh. You're right, bro. Boleh. Baik, bang, eh. Okay, bang. All the best. Ini dia sambal paru. Sambal paru. Orang Danis. Eh, pergi bilang dia biar dia pun ni. Kacau sikit. Siapa? Kak Riana, kita kacau dia lagi. Kak Riana, kita nak bawa ID ni pasal dia akan set schedule. Banyak juga. Banyak kita dah serius tau Kak Riana. Betul. Ayang kan dia datang nak marah. Ayang cakap Ali dia cancel. Tapi Ali mana? Ni Ali. Ali memang ramai yang dah cakap dia nak cakap kau handsome sah. Dia suruh I pilih. I jujur I cakap you paling handsome. Thank you so much. Semoga dimurahkan lagi lah rezeki ya. Yang lain manis tapi you handsome. Okey lah, aku happy lah manis. Dah sedar. Tengok sikit dulu. Adil. Dit. Kasih je. Tahu ke? Episode yang Leon Scammer. Leon Scammer? Ingat yang buat delivery American Scammer. Oh, kau tahu tak? Dah lama. Tu akulah. Tahu tak ni? Ingat. Jadi kalau kita jatuhlah kenapa sesiapa, maknanya bolehlah ada sekutu kita, yes, kan? Betul. So sekarang aku personally nak bawa Ali cuma Taufik Batisa. Masa dia minat? Memang minat. Masa that time GB, apa depan Datuk Syafinas pun dia bawa lagu Taufik juga. Maknanya betul minat. Ni aku nak kena rekod dia baju nampak. Solid lah. Okay, nanti kita datang bro. Datang brother. Datang lah booth kita nanti eh. Mana? Sana belakang. Okay. Z10. Kita jual ni bro. Nampak? Ambil, aku ambil gambar korang dia. Walking merchandise. Okay, ini untuk jangan serius-serius. Jangan serius-serius sangat je. Kita tengah buat real estate ni sekarang. Real estate lah. Jualah. Rekod saya. Ali nak jumpa kau lah bro. Ali. Ali. Dia minat kau lah bro. Macam. Oh Ali, baru-baru lah Ali. Tak, dia tahu kau betul datang ke Rauh yang makan. Okay, aku dah nak get back. Aku lupa ke? Tapi tak pula. Okay, Fik. Katanya, dia memang penyokong Tega. Saya. Katanya bila dia kahwin, pakai lagu gua, babe. Okay. Ni nak, dia nak try. Lagu apa sebenarnya? Janji. Berjanji dan menjaga dirimu yang ke hujung hembusan nafas kita. Dream come true ah, dream come true ah. Ini baru jiwa, babe. Nampak malu tapi anyway. Baik. Lagu tu kau nyanyi sedih. Boleh menitus kau. No, I sang the same song for my wife and on my wedding day. Kau menangis, babe. Kan? Wife aku tengah diri, dia fikir apa sih aku nangis? Tengok aku. Tapi lirik baik. Betul. Kan nak potong jalan, aku baru nak buat album. Boleh duet. Alright, Fik, kita tak nak kacau kau. Alright, kita cakap dulu. Thank you, brother. Dia tambah. Hi.
Tadi dia yang menang tau. Mana dapat mata? Dia menang, jadi sekarang kita kasih abang air. Oh ya, thank you so much. Orang buka buku juga? Buka. Oh kat sana? Jual apa? Jual ni lah, apa free snacks ni. Ada baju-baju juga. Ini dia. Oh ni dia? Jangan cakap Azwan Ali. Oh eh? Haa, dia. Aku pernah cakap ni Azwan Ali. Boleh. Alamak, thank you brother. Alhamdulillah, thank you bro. Nanti aku tengok korang punya konten juga. Right. I will contact you. Ini bukan suara ni tau. Bukan. Ini siapa? Ini siapa? Masuk ni. Okay, kita ambil gambar boleh? Boleh. Sekejap eh. Sekejap, bagi nak pegang tadi. Haa, sebentar saya. Okay, sekejap. Okay, tengok sini. 1, 2, 3, Azwan Ali eh. Okay. 1, 2, 3. Azwan Ali. Sialah. Okay. Selamat Hari Raya. All the best. Macam lah awak banyak peminat tadi. Ah, dia ni memang ramai. Ada nak ajak masuk pocket Zora sekali. Ya. Ken, will we be in touch? Satu eh. Jam titik presented. Terima kasih ya. Okay, thank you. Thank you. Nice meeting you, brother. Okay, Ken, insyaAllah. I will WhatsApp you soon. Okay. Bye, go. Oh, stop lah. Assalamualaikum. Saya suka Common Folks. Jual lagi. Kelakar dan entertaining. Okay. I love you guys. Alhamdulillah. Nak makan apa ni? Kita tengah order teh tarik lah. Okay. Common Folks nak juga ke? Boleh. Mun, abang Mun jual apa ni sekarang? Saya menjual kurta lelaki. Okay. Dan ada untuk perempuan juga. Sedondon Raya namanya. Sedondon Raya. Jadi ada untuk lelaki, ada untuk perempuan. Sila datang ke booth J11 lah saya rasa. Okay, saya rasa lah. Awak jangan memang. Sorry lah. Ini marketing tau. Sorry lah, terima kasih lah. So kita pun boleh support Moon, support Bobby and Wife, Seven Flowers semua kat sini. So yes, I love Common Folk. I love Kawan Pahal also lah. We are the cartel lah. Thank you so much lah. Alright. Kali datang lagi lah. Salah team lah. Part-timer. Siapa cartel? Dah lah, diam lah. Ni apa? Nine Flowers eh? Nine. Mari lah. Eight. Dekat pun? Okay. Saya rasa ni paling style sekali. Purple. Ini apa ni? Dasha. Bro, mana Dasha? Macam berada? Ini Dasha ni. Okay, jual konflik ke? Jual, macam flag je ni. Arm wrestling kan? Biasalah. Arm wrestling. Ada, nak rasa artis punya tangan je ni. Tak ada lah, bro. Dia artis bro, ni. Dia artis, dia. Cari kesetis pun ada ni. Dia orang yang apa kan? Belakang. Zek-10. Zek-10 eh? Ya. Okay, insyaAllah. I nak tell you back konflik. Abang, soalan. Boleh, turun lah. Ni konflik je, sample ni. Tapi kalau tak puasa, boleh try lah. Nanti nak beli untuk anak. Yang tak spicy ni ada tak? Tak ada, semua tak spicy. Tak spicy, ada coklat ni. Oh, ni tak spicy. I wonder. Oh, dia lama. Tak ada choose eh. Dia dalam satu set, bang. Okay. Ya, nanti I beli lah. Boleh. Support lah. Baik, bro. Buat sini, bro. Okay, macam wrestling eh. Salam ni tu. Salam. Ya lah. Zek-10 bro. Right. Best to you eh. Okay, thank you. I jumpa you lagi. Jalan lagi lah. Okay, kejap lagi. Okay, ni Ghetto Man. Ghetto Man kat sini. Tak ada orang eh. Tak ada orang Ghetto. Mana lebih orang. Oh, bang, baik eh. Syamil Medina, macam bro. Eh. Dah ada prince eh. Hey, Joy, macam Joy. Baik. Hey, global. Kita satu team ni lah eh. Global. Kita support lah. Support lah. Baik lah, you guys. Saya introvert. Kau tak habis kan saya introvert. Ni siapa boleh duduk ni? Boleh. Saya punya kaki dah lengur lah ni. Dah tak larat dah kaki. Dah jalan-jalan sepanjang hari berjalan. Dengan apa, yelah orang datang kan, Joy eh.
dry. Aku tengah berubah dry. Saya ada. Tahu lah awak ada. Saya ada. Saya beli dulu. Tapi benda ni memang baik tu. Speaker apa? Speaker ni lah. Aku nak pakai mic nanti leceh. Saya kau berbual, orang lain dapat nak lepas. Sebagai ni okey lah. Di Singapura, kita orang nak bagi hadiah dari the common folks. The common folks. Boleh lah rasa eh. Kita podcast dekat Singapore. Okay. Yes, okay. Thank you. Abang ni boleh datang kita nampak apa? Hey. Masih ada contact number. Ada. InsyaAllah. Mengarut memang mengarut selalu. Dia lagi seorang tu mana? Lagi seorang. Ada. Ada time boleh eh. Tapi ni kat Singapura berapa lama? Sampai bila kat Singapura? Besok dah balik. KL eh. Next punya kita nak ke hari. Okay, thank you Dana, thank you eh. Saya nak support, saya nak beli satu. Baik. Belilah, kita belilah, Duit aku tukar. Pena boleh, pena. Oh, nampak Dana belanja kau tau ni. Dapat belanja tak? Terima kasih kak. Lapar. Lagi sekejap dia ni. Okay. Tapi saya nak komplain sikit. Komplain. Yang masa yang Mamat apa? Mamat Spain. Pakailah mic kat ni. Ni jauh sangat mic tak dengar sangat suara dia. Aku macam ni dah. Kita dah cakap kat dia. Pasal kita yang ada mic tu je bang. Habis nak macam mana kan? Nanti kalau Nana datang kita bawa mic lain. Pasal dia jauh dari mic. Yalah kita nak kacau lah. Okay. Kak Nana pun tengah lapar ni. Tak kacau lah. Mana kau hilang? Terus ada muncul. Yang paling nampak asap kau. Okay, terima kasih. Ini dah macam pekerja cuma director tau. Pernah berlakon satu seketika ketika dulu. Eh bila nak bagi kita tiga berlakon? Kita tiga boleh apa? Satu set lah kita tiga. Jadi sekarang aku Akid, kita tengah order dekat okay. King's Biryani lah. Transfer. Kita nak beli biryani. Nombor 8. Lampu dia bang rosak tadi ada lampu. dia lagi terang, lampu dia rosak. Nombor 8. Dah. Tadi saya cakap lampu tu blue tadi bang. Ni atas, tadi ada lampu lawa. Dah blue. Abang selalu masuk Select Fest ke atau tak? Tak. Ini first time. First time juga? Saya pun first time kan. Saya punya booth kat ujung sana. Betul. Ni kita jual ni lah. Abang jual apa ni? Jual snacks. Snacks raya. Cornflakes ada apa ada. Baru masuk belum pergi round dulu. Itulah. Ada time nanti jalan-jalan lah. Bro, I'm a fan bro. Hey, Saya sikit
lah. Okay, penat jalan eh. Kau dah tengok buku kita? Nak masuk? Ah, dah ramai, dah ramai. Kau dah comeback dah. Kita try selit sama-sama. Kat mana? Assalamualaikum. Peminat awak. Saya nak ambil gambar dengan Ali Ayub Sudin. Waalaikumsalam. Boleh, boleh. Boleh, waalaikumsalam. Boleh, boleh. Kita ambil. Kenapa? Kenapa? Okay. Adik saya. Oh, view penting. Okay, kita ambil kat sini boleh? Boleh. Boleh. Eh, macam bro. Eh. Macam. Macam berada? Ya, baik. Baik. Macam mana berbelanja? Seronok tak berbelanja? Seronok, seronok. Seronok eh? Seronok. Terus main web Malaysia ke tau? Bentang-bentang Slam Fest eh? Okay bro, sekarang eh. Assalamualaikum bang. Semua okay bang eh? Okay bang. Okay bang eh? Nama siapa bang? Irfan. Irfan. Okay, thank you bang. Support. Okay, sis ni beli 3 tau, nampak? Alamak. Alamak, dahsyat dah sis. Thank you so much. Thank you so much lah. Siapa? Syika Syafika. Syika Syafika. Oh, dia sokong macam kita eh? Bukan eh? Oh, bukan eh? Oh, sikit eh? Bukan eh? Okay, come. Assalam. Amacam. Jemput masa. Kita dah buka rumah, boleh masuk. Ah, ni kita dengan Brother Luke sekarang dekat sini. Yes. So Brother Luke sekarang ada kat Slam Fest support kita beli 3 TCF snacks. Yeah. My man. Son of a gun. Come on, bring it up. Ah, tangan boleh. Tangan boleh. Dahi tak boleh. Dahi tak boleh. Try cium dahi Adil. Maafkan saya. Thanks saya, Luke. Thanks saya. Salam, Nur Zam, bro. Harap baik. Harap baik, ya. Kamu dah setiap. Ramai yang datang. Tangan aku ambil kamu, Nur Zam. Hello. Aku nak kau gini lah. Hello. Siapa nak cap? Siapa nak cap? Anak nak cap tu. Which one you want? Color or color? Jangan. Anak nak yang color ni. I want you one. Dua-dua nak yang color ni. Suar kecoh, suar kecoh. Alamak. Anak tak panggil ni. Boleh pena kan? Yes sir. Yes sir. Yes sir. Adik minta bapak ni sekali dek. Bagus ni. Terus cocok pula eh. Okay, kalau mak dengar podcast nak tanya mak sikit lah eh. Dalam dalam sekejap je. Dalam banyak-banyak episod, episod mana paling favorite? Okay, the latest one lah eh. Okay. Spain, the guy Spain. Oh, Mama Spain. Spain. Okay. Baik. Alright, thank you. Dah, thank you. Thank you guys. Thank you. Thank you. Lain macam snipe-snipe ni tadi. Aku nampak dia macam snipe aku lain macam ni tadi. Sekarang aku snipe balik lah. Boleh? Mata tengah merah. Apa dah? Mata tengah merah. Oh, tak. Gerak. Okay, yang buka dia togok. Alamak, jangan bilang. Okay, bang. Saya nak tanya abang ni. Ya, bang. Bila start dengar podcast Common Folks ni? Daripada mula, bang. Daripada mula, eh? Okay, then episode mana yang paling suka sekali? Episode mana, eh? Oh, banyak sangat lah. Yang super favorite lah. Okay, top lah. Top ni lah. Top ni, macam World Peace segment ke, berlakon? World Peace, eh? Okay, abang. Thank you lah. Support abang, eh? Okay, boleh cium Mali lah kat sini. Ada kita juga. Tadi wife dia masih mengekek je tu ya. Apa tau. Malu ah, mana tak buka. Malu li. Kat sini je. Aku dia tadi siang dah kata tadi kau. Okay brother, thank you eh. Baik brother. Ya, baik dah. Baik, alhamdulillah baik eh. Aku rekod sikit eh. Suara bass. Ah, macam brother. Belakang ada. Okay. Sedap cakap sedap, tak sedap cakap tak sedap. Direct dia Datuk. Kalau sedap kita bagi satu. Bagi satu? Okey. Mana cepat Datuk? Tak boleh lah. Okey, tu ni. Nasi lemak. Nasi lemak. Keras, keras. Okey lah. Ini nasi lemak. Lek tu. Ini boleh sikit. Sedap kan? Baik. Nasi lemak rasa. Ini. Bukan, dia cornflakes, cornflakes. Cornflakes. Ah, kena jerit. Sedap kan? Sedap. Sedap. Yeah.
Okey. Memandangkan Datuk cakap sedapnya pasal, kita kasih Datuk satu gift box lah. Terima kasih. Datang the common folks. Terima kasih. Thank you. Okey. Rasa. Tak mengapa. Okey, kalau sedap cakap sedap, tak sedap cakap tak sedap. Dah. Alright, terima kasih. Thank you. Yeah. Okay, 1, 2, 3 ya kita ya. 1, 2, 3 ya. Bang, boleh try bang. Original ah ni. Ini original. Kalau sedap cakap sedap, tak sedap cakap tak sedap. Terdirect ni. Tak sedap. Tak sedap ke? Boring ke? Ni. Rabak ah. Sedap ah. Kilo mak. Sedap. Tapi dia punya kuat sedap. Ah, sampai mengamuk. Tak kena tarik belakang ni, danger ni. Masya Allah. Akak ni ambil 3. Orang banyak cakap. Ya. Keril, carry on. Okay, go. Joget. Special lena. Joget, boleh. Lama. Baik. So, yeah. Just for information, kami actually baru jumpa dengan 7 selepas 3 tahun. Alhamdulillah. Ini eksklusif ni aku bagi tahu dengan korang semua. Masya Allah. Because kita jumpa dekat Singapore, so eksklusif untuk Singaporean. Masya Allah. Kita di tanah, so in Singapore. Keklik is back. Yeah. Yeah, and I was like, Keklik is back. Yeah. Yeah, but yeah, go check it out. Saya punya. Yes. Tuh. Classic, okay. Jaja Tris, just follow dong punya IG. Jaja okay, follow IG ya. Yeah. Jaja yes, Tris, this okay. Is my mom punya cookies, bukan cookies dia. You know, kudapan. Sabar. Batang buruk Sabah punya homemade. My mom yang buat. Okay, so air tangan tu different, so boleh rasa nanti. Air tangan dia tak sedap. Alright, betul. Alright, bagus. Kesalam. Ini satu lain tu. MK family. Okay. Oh, MK family ya. Family. MK family. MK. Alright. Thank you, brother. Alright. Kita nak kasih kau something, brother. Oh, alhamdulillah rezeki. Inilah yang saya maksudkan selalu. Puncak-puncak rezeki ini sentiasa akan datang kepada kita kalau kita sentiasa bersyukur. Setiap hari kita bangun pagi, kita bersyukur. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih, guys. Susah-susah saja, guys. Ya, warna merah. Warna merah. Betul. Boleh. Tengok. Tengok packaging. Mantap, guys. Packaging mantap. Okay, Ziploc. Ziploc mat, guys. Kita tengok baju dia, man. Masya Allah. Kita dapat size M. Terima kasih. Yeah. Merah pas Singapore. Singapore. Yeah. Terima kasih. Yeah. Oh, sama brother. Thank you brother. Thank you so much guys. Oh, Thank you so much. Okay. Sekarang kita ada untuk 7 pula. Untuk 7 pula. Ini yang t-shirt. I'm waiting for the, I still wait for the green one lah. Alamak, the green one. Alamak, it's so loud lah brother. Joke kan. Thank you guys. Thank you. I hope you like it lah bro. Appreciate it. Ini kita represent Singapore lah, merah putih. But ada ban. Nanti insyaallah ada lagi kita. Nanti ada lagi. Tapi serius hijau memang guys. Aku suka hijau. Jaga lah. Benzul. Ini what's up bro? Oji. Oji. Okay. Okay, tujuh eh. Alright. Jumpa KL. Okay. Take care brother. Thank you. Alright. Welcome. Video dulu boleh eh? Video eh? Macam bro. Sorry, tempat kau. Okay, abang ni sekarang return dengan 3 box TCF snacks. Sedap bro. Sedap eh? Mantap. Yang mana sedap? Coklat punya ke atau semua? Semua sedap eh? Alamak, dahsyat lah brother. Lu memang real lah brother. Payment nanti eh, payment. Payment nanti eh, brother. Mana?
Siapa nak cium dari yang jauh, ha? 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 Real tau ni. Mampus, ya. Okay, I give up lah. I give up lah. I cannot fight already lah. The common folks, man. Kita minat gila lalu. Oh, thank you so much. Lawalah. Lawalah, lawalah. Idea for you. Thank you so much, bro. Oh, try sikit lah. Alamak, try sikit lah. Eh. Boleh buka. Baru lagi, baru lagi. Oh, tak pakai terus. Oh, hey, awesome. Yeah. Thank you so much. Solid, guy. Apa gambar? Jom, jom. Boleh, boleh. Alright. Kejap, kejap, bro. Kejap. Okay, okay, okay. Jadi video sampai di sini je lah. Kita dah habis 2 hari di Select Fest. Dan terima kasih kepada semua, love you all yang datang support ke booth kita. Enjoy datang sama-sama, kecoh sama-sama. Mad respect to you all bah. Good day. Second day Select Fest. Kita end di sini. Nanti aku akan show korang, tunjuk korang, akan share dengan korang macam mana kita buat on the third day. See you guys on the third day. Selamat malam. Kaki saya pun sudah menggigil. Kami akan jumpa lagi. Love you all, ba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya Ashraf K. Click Wu-Tang. Peace out.